Saudara-saudari yang hormati sekalian, prinsipnya saya ulangi, pertamanya meleburkan dasar perkauman yang sempit. Kita tidak akan menang kalau kita terus dengan semangat usang dan jumud mempertahankan sudut perkauman dan meninggalkan prinsip keadilan bagi semua. Keadilan bermakna masyarakat yang miskin, yang majoritinya masih Melayu dan Bumiputra, terpinggir, termasuk Cina di kota dan India di estate, mereka harus diberikan perhatian dan pembelaan sewajarnya. Dan ini sumpah kita kepada rakyat dalam perkauman. September lalu, makalah Harvard Business Review menerbitkan kajian berjudul The Female Economy. Ketakjuban ekonomi bukanlah kerana kemarahan ekonomi India dan China ataupun kedua-duanya digabungkan. Kedua-duanya masih kecil berbanding dengan kekuatan ekonomi baru yang dikuasai oleh tenaga kaum hawa wanita di seluruh dunia. Pendapatan kaum wanita seluruh dunia untuk 2009 berjumlah 13 triliun dolar Amerika, lebih besar dari gabungan KDNK China dan India. Saya tidak tekankan hal ini hanya dari sudut ekonomi, tapi yang hanya menunjukkan kehebatan, keperluan kita mengupayakan kekuatan wanita, memperkasa mereka, mempertahankan hak mereka, kerana ini juga jamin dan janji Pakatan Rakyat. Dalam perubahan politik sejak 2008 kita lihat kekuatan generasi muda yang menentukan. Kalau kita lihat saluran-saluran, lagi tua, lagi malam, lagi kuat condong sebelah sana, lagi muda, otomatik dukungan padu kepada Pakatan Rakyat. Maknanya parti kita parti masa depan, dan saya pohon kerjasama rakan-rakan seperti mana yang termeterai dalam dasar Pakatan Rakyat untuk memberikan tumpuan khusus dalam gerakan kita, program kita, kerjasama kita kepada golongan muda. Tatkala kita bersidang pada hari ini, sedang berlangsung juga persidangan perubahan iklim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu di Copenhagen, memastikan kelangsungan bumi yang kita diami ini. Laporan seumpama Stern Review berupaya memberikan garis panduan melakar dasar nasional, mengembalikan hala tuju pembangunan ke landasan yang tepat, menjaga persekitaran dan bumi hijau. Kita akan lakukan ini dengan lebih berani, tidak memberikan janji kosong. Dalam bidang kebudayaan, satu lonjakan. Saudara-saudara yang ikuti perbahasan kebudayaan kita dari Merdeka sehingga Malaysia, sehingga dasar kebudayaan kebangsaan 71. Dan kali ini pertama kali kita dapat satu muafakat kebudayaan baru di kalangan pimpinan kita untuk meletakkan dasar Pakatan Rakyat, memperkasakan kebudayaan rakyat Malaysia. Tahniah saudara-saudari. Saudara-saudara, dasar ini harus ditelaah sepenuhnya dan disampaikan kepada rakyat. Hari ini kita cipta sejarah, dan sejarah ini menetapkan kita mengulangi hasrat kita mempertahankan kebebasan dan demokrasi tanpa tolak ansur.
Demokrasi dari peringkat setinggi-tingginya sehingga prinsip kebebasan dan demokrasi ke peringkat akar umbinya. Semangat demokrasi untuk memilih pimpinan tertinggi di parlemen dan semangat demokrasi untuk menetapkan, dipertahankan sehingga di peringkat akar umbi di negara kita, termasuklah di peringkat kampung, desa dan perbandaran. Semangat ini mesti kita pertahankan kerana Pakatan Rakyat bergerak kerana menghormati hak rakyat yang memutuskan corak pimpinan di semua peringkat negara kita. Dan akhir sekali saya ingin tekankan, saudara, parti kita berhasil kerana kebijaksanaan pimpinan kita. Saya tidak mampu menyenaraikan semua mereka, baik di atas pentas dan di bawah. Mereka telah memberikan kerjasama yang cukup baik. Yang saudara baca sikit sebanyak, pahit getir di bawah itu hanya asam garam untuk memberikan ruang kepada media Barisan Nasional mengeluarkan cerita. Tetapi pada prinsipnya, saya ingin sebut rakan-rakan saya, baik Tuan Guru Ustaz Hadi Awang, Tuan Guru Nik Aziz, Wai Bilim Guan Ing dan Wai Bilim Kit Siang dan Karpal, dan pimpinan Azizah Ustaz Husin Ali dan lain pimpinan. Sebaik saja kita ada sidang, semua masalah yang kita hadapi di peringkat bawah itu mampu diselesaikan dengan bijak dan dengan tegas. Saya ucap terima kasih. Tapi ini satu permulaan, the beginning of a long journey. Kita tidak dapat mengungkapkan semua masalah hidup dan mati sekali, tetapi kita mampu menyelesaikan fundamentals yang jelas. Dan sebab itulah saya ingin ulangi, kita harus tegas menolak perkauman sempit. Orang Melayu harus ada keyakinan baru menolak prinsip ini. Tetapi kita juga ingin menyarankan dan menegaskan menolak perkauman sempit yang dikuasai oleh UMNO sekarang akan hanya berhasil kalau kita batal dan leburkan ciri-ciri perkauman kecil-kecilan yang ada di suku-suku kaum lain. Kita harus bersama-sama ambil muafakat ini dan insya Allah kita akan berhasil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.